Okey, hello, Assalamualaikum. Hari ini kita akan review berkenaan dengan lori Daihatsu Dutso. Lori Hino Dutso 300. Okey. Saya akan bagi tahu berkenaan, kena sharing sikit pasal dashboard, light indicator dan beberapa function di dalam lori ni. Sebab ada few things yang saya pun baru study. Lori ni baru beli juga tapi recon lah daripada Jepun. Pertama ada beberapa item lah. Assist idle up, off, easy start, regeneration, eco mode. Ada beberapa ni, yang ni tak berapa function lah, tak guna. Kita start dulu. Lori ni ada 6 speed manual, imported from Japan. Bawah ni ada kunci button lampu. So akan menyala lampu ni lah. And then dia pun masih ada lagi lampu door lamp ni. And then untuk start tentang rawan tengok situ, dan Ustaz mukadimah. Ada beberapa lampu lah dekat sini. Kalau perasan situ ada DPF dia. Untuk filter diesel particle. DPF, diesel particulate filter yang menyala ni, sini ni. And then lori ni kita start. Buka aircon sikit. Lori ni dia macam kereta Myvi lah. So bila once kita jalan, dan kita stop, kita tarik handbrake dan kita lepas. So dia akan jadi macam kereta Myvi, dia akan mati kalau kita tak tekan off dia punya automatic on off dia ni. So bila kita klik button dia ni, dia akan menyala, nampak auto off. So bila kita tak auto off, nanti bila kita jalan, kita tarik handbrake, dia akan mati sendiri. So kalau kat traffic light, contohnya saya ni location dekat Melaka. Kalau bila kita berhenti traffic light banyak kat Melaka so dia akan mati. So ataupun lori ni lori tipe, kalau kita waktu kita tipe barang buang, kita nak rem tu, kita lepas je handbrake, dia akan mati. So unadvisable lah. So kalau rasa tak perlu nak pakai, kita tak ada long distance punya travel, kita off lah. Button ni pula, yang assist idle up ni, yang saya study, saya tahu dia kalau kawasan yang terlalu sejuk, kita tekan button ni, dia akan bantu untuk kita hidupkan enjin lebih mudah lah. Kalau tak perlu. Keadaan kondisi Malaysia ni tak perlu. Yang button ni, contohnya kita naik bukit. Kita berhentikan lori ni di atas bukit, dan kita tak nak lori ni roll back ataupun mengundur ke belakang. So kita tekan button ni, and then kita masuk gear. Dia ada brake force. Mana dia takkan off brake tu sampai dia akan rasa satu torque yang sesuai, yang boleh lepas. Macam kita dah lepas, kita dah ada torque yang cukup untuk jalan, dia akan lepaskan kita punya ni. Dan kita boleh buat sama ada kita nak cepat atau lambat. Kita boleh klik ni fast. Kalau kita klik slow, dia akan jalan slow sikit lah, baru dia jalan. Macam tu. So and then
untuk regeneration ni, okey, bila indikator DPF ni tinggi dan kita nak buat regeneration ataupun bersihkan particulate ataupun debu-debu atau soot di dalam filter tu, kita klik ni, kita cari satu tempat yang sesuai, kita parking lori, and then kita tekan button ni. So dia akan panaskan kita punya filter tu, jalan rem, dia akan rem sendiri sampai 20 minit dan dia akan bakar debu-debu yang ada dalam filter tu. Dia akan bersihkan filter dalam tu. Tapi bila kita tekan ni dia tak ada function, maknanya tak perlulah, benda tu masih lagi level. Kita tengok sini ada level dia, maknanya masih level low level lagi lah. Kalau kita tengok tu masih low level lagi. Kalau level dia dah tinggi, dia akan warning kita supaya buat regeneration ni. Okey, eco mode ni untuk jimat minyak lah, maknanya memang eco mode ni. So bila kita tekan button eco mode, dia akan menyala eco mode. So bila eco mode ni, dia sebenarnya dia potong kita punya turbo. So turbo kita akan potong. So kita punya torque tu kurang sikit lah bila kita angkat barang. Kita tak sesuai lah pakai eco mode. Kalau kosong kita nak jalan pakai eco mode boleh. Tempat jam ke kan, tak perlu laju-laju, boleh pakai. And then satu lagi feature, yang ni untuk headlamp punya tinggi rendah lah, macam kereta sekarang ni kebanyakannya ada. Okay, and then aircon dia ada panas dengan sejuk lah. Okay, and then ni lambang ni untuk exhaust brake. Exhaust brake ni function dia untuk kita braking system. Kita brake, kalau kita ada muatan, contohnya ada satu jarak yang kita ada lagi 500 meter untuk brake dan kita ada barang muatan kan. So untuk mengurangkan untuk membuat penjimatan kepada brake, ataupun kita nak brake menggunakan exhaust brake. Exhaust brake ni dia akan tutup kita punya exhaust. So asap exhaust tu dia akan berkumpul di dalam piston dan dia akan menyebabkan kita punya piston tu hot compressed air lah yang kat dalam tu, dan dia akan menyebabkan kita punya pergerakan lori ni akan slow sendiri dalam jarak yang sesuai lah. Kita kena pandai-pandai agak. So bila kita tarik dia ke belakang, tu exhaust brake kita akan berjalan. Biasanya bila exhaust brake kita dah ni, kita lepaskan clutch kita, jangan tekan, minyak pun jangan tekan. So exhaust brake dia akan function sendiri, mana dia akan hold lori ni sampai dia stop. Dan bila kat stop tu, kita akan, bila kita tengok bila kita tarik belakang ni, dia punya timing dia akan tinggi. Sebab apa? Dia nak compress air dalam engine tu. So bila kita tekan clutch dia, terus dia stop. Terus dia, bila kita lepaskan clutch, dia naik balik. Nampak tak? So bila kita tutup, terus timing turun. Kita tekan, naik. Okey. Lain daripada tu, so lori ni pakai, saya dah pasang tipe lah, PTO dia semua ada. So penggunaan PTO ni, first kita masukkan PTO control. Kita tekan clutch, kita masuk ke PTO, dan kita lepas clutch. Kita lepas clutch, PTO dah berbunyi. Dia berbunyi, kita tarik lever untuk jack, tekan je, and then tipe kita akan naik. Ingat, kita ke depan sikit, tipe turun. Okey, kita dah siap buang semua, kita release PTO. Okey, setakat tu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan semoga anda boleh menggunakan lori anda dengan baik.